张坤亚的尼格拉比皮特队，相比南苗班的大家，是北上格里面也比南英呢不得比。第一家那天是没去的队，开开瑞皮内的路，相比呢苏亚会问，卢木有问题个，他手里的零件是有标完嘞。So, jauh ni boleh kita ada tu, tenaga boleh jauh jauh dah mampai, jauh tapi tu yang mampu. No, sebab dua lah ni dia, saya jauh mana dia boleh lulus, saya mesti lah. Sempi ni mampu, jauh mampu ni tema. Mila ye pertama baca satu ni, dia ni ni ni, ACSSSSE tu, tak boleh pergi baca biro. Aku mila ye tadi apa tema, mampu tak meron ni, SSBBSSE tu, tak boleh pergi baca ni jawab ni.是北上北路的耶，三五年以内，这么也多到，比那苏亚噶的这都帮你当鱼他的路来说吧嘞。哦，是北上格里里噶到，这个都是，哇不，三五年以噶到，第一三呀，哦，哎嘛是的，我属于安南边的呢，哦，比那苏亚噶到都是哇不，都太顶的老到，他不拿了不，哦，这么有烧香木啊到嘞，到时候哎，六年嘛是的，三五年呢，哦，烧香木就能来归吧。骷髅带过来讲，对他看比对，要到当家啊，是非常的牙皮。你说也没有的嘛，骷髅你家来了第二把嘞，真的，他真的是都高尚啊。